Sen Maklumat Awam, okey, pihak Immigration Wilayah Pasar Kuala Lumpur dalam membuat serbuan di perkampungan pendatang asing di kawasan Singapura Dalam, dan hasil pemeriksaan seramai 150 orang. Okey, kita telah berjaya menangkap 47 orang lelaki, 27 orang perempuan dan 3 orang kanak-kanak, kebanyakannya warga negara Indonesia dan juga Bangladesh lah. So semasa pemeriksaan dilakukan juga terdapat seorang mangsa yang meninggal dunia sebab kejadian, dan perkara ini juga telah disahkan oleh pihak Jabatan Pertahanan Awam. So kes ini kita akan serahkan kepada pihak polis lah untuk tindakan selanjutnya. Okay. So kita akan lakukan operasi setiap hari bagi mengesan parti-parti yang disyaki melanggar peraturan dan akta immigration, mana kita akan jalankan operasi setiap hari lah untuk mengesan ke semua mereka ni. Kesukaran yang kami hadapi untuk memasuki ke kawasan sasaran lah, sebab merupakan lokasi sasaran merupakan kebanyakan ni dilindungi oleh hutan muka dan sungai yang kecil lah. Ini menyukarkan pihak immigration untuk membuat serbuan ke rumah-rumah pengungsi mereka ni.